Guys, jom nak unboxing ni. Ni guys, paling kita Kita tengok apa benda dia. Hati-hati. Hati-hati ya. Anak aku ni. Ini guys. Oh, hadiah orang sakit hari tu ke? Cepat. Aku ri ah. Dah. Siapa punya? Memang kakak punya? Ke selimut? Ipan punya. Tengok apa dia? Buka. Ipan. Tutup ini aku punya. Pasti ini kau punya. Ya. Sudahlah. Dah ambil gunting aja tu kalau kau nak potong. Tarik, koyak. Besarnya kakak. Macam saya sumi. Baju malam kakak. Okey, cuba try. Cuba try. Ini kita nak aku pinjam kawan. Nak gunting merah ni sebab aku pernah pinjam. Hati-hati pegang gunting. Gunting tajam. Sama juga tajam, bye. Hadiah orang sakit hari tu ke? Seminggu baru dapat. Aku ni. Nak habis punya. Sekejap aku nak main dulu tau. Wow, mantap Lori. Nak jadi poket lah. Adik. Ya ke? Hati-hati gunting Irsyad. Adik tu dekat depan. Hati-hati. Oh, kaktus tu pun. Jangan cucuk macam tu. Rosak lah. Dad. Kau tak ada. 3 sampai 3. Rentak. Tak pokok kaktus. Oh ya, dah siap. Wow, mantap. Pusing. Tunjuk ekor sikit. Wah, ya. Poket. Bye guys. Okey, kiri kanan ya.